Assalamualaikum. Hai, apa khabar semua? Saya pula khabar tidak begitu baik kerana saya sedang mengalami selesema. Ada running nose, batuk dan juga tekak saya ada kahak yang sangat-sangat pekat serta berwarna kuning. Sekarang saya ingin tunjuk cara saya merawat penyakit ini mengikut cara suami saya. Sebelum saya kahwin, saya memang tidak tahu cara ini sangat berkesan. Tetapi setelah saya berkahwin dengan suami saya mengajar cara ini. Mari lihat cara apakah itu. Cara pertama yang suami saya ajar semasa kami baru kahwin ialah kumur-kumur anak tekak. Maksudnya bukan kumur mulut ya, kumur tekak. Caranya sangat senang. Mula-mula bancuh air kosong bersama sedikit garam. Gaul-gaul sehingga garamnya larut bersama air. Inilah air garamnya. Masukkan sahaja macam ini, jangan telan ya. Masukkan sedikit ke dalam mulut dan kumur-kumur anak tekaknya sambil sebut Gagal sahaja sehingga 30 saat. Jika tidak pandai tahan nafas selama 30 saat, boleh sahaja buat selama 10 saat, kemudian tarik nafas dan sambung buat lagi. Siap, airnya boleh dibuang, jangan telan. Mari saya tunjuk cara kedua. Cara kedua ialah sinus rinse. Jika beli botol ini ada garam yang telah disediakan. Buka penutupnya dan isi air sehingga paras yang telah ditetapkan. Disarankan agar menggunakan air yang telah ditapis ataupun air yang telah dimasak. Setelah siap mengisi air ke botol, sekarang masukkan garamnya pula. Jika kehabisan garam paket yang disediakan ini, boleh sahaja guna garam dari dapur kita. Goncang-goncang sedikit agar garamnya larut ke dalam air. Air yang saya guna ini ialah air tapis suam-suam seperti susu baby. Mari saya tunjuk cara kedua yang sangat berkesan untuk menghilangkan hingus dan juga selesema. Dari kecil sampai besar saya tidak pernah tahu cara ini, tetapi suami saya cakap dari kecil dia memang menggunakan cara ini. Oleh itu sangat sayang ya, dulu kita pergi sekolah hingus-hingus pakai tisu. Baiklah, mari saya tunjukkan caranya. Di sini ada lubang, kita letak di hidung. Jangan bernafas semasa picit botolnya. Ingat, jangan bernafas. Kalian nampak tak binatang apa yang keluar tadi dari hidung saya? Selepas bilas hidung, teruskan sahaja spray benda ini ke lubang hidung sebelah 2 kali. Selepas itu, saya akan rendam vitamin C, kemudian saya makan terlebih dahulu. Selepas habis makan, barulah saya makan ubat dari doktor dan juga vitamin D serta minum vitamin C. Selepas itu, saya akan spray ini ke anak tekak saya. Selepas spray, jangan terus telan. Tahan terlebih dahulu selama 5 saat, kemudian barulah boleh telan. Sangat bagus untuk tekak yang gatal dan batuk. Cara ini serta ubat-ubatan yang saya ambil sangat sesuai untuk mengubat penyakit COVID juga. Jangan lupa doakan saya cepat sembuh. Sekian, semoga kita berjumpa lagi. InsyaAllah. Bye-bye.